Okey, circuit tube. Ni bahagian panjang ni 100 mg, yang ni 50 mg. So yang ni adalah inlet, ni outlet. Okey. Okey, lepas tu sebelum masukkan nanti holder, kena patahkan dulu lah. Okey, guna yang perkata. So masukkan. Sekarang ni make sure yang part pump ni on dekat sini. Adjust kat dalam ni. Adjust for it. Sekejap Okay. Okay. Set 0.2. Itulah, 15. Okay, tu. Sampai 2. Okay. Dah lah.